Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka madza uhilla lahum Qul uhilla lakumut thayyibat wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahum mimma 'allamakumullah fakulu sakna 'alaikum wadhkuru ismallahi 'alaihi wattaqullaha innallaha sari'ul hisab. Al-yawma uhilla lakumut thayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان
الخاسرين Sadaqallahul azim. Jadi dua ayat ini kita dah huraikan tajwidnya, jadi kita tidak ulang lagi lah ya, insyaallah. Hadirin hadirat sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat dan rahmatnya yang dianugerah kepada kita sehingga hari ini. Kemudian berselawat kita kepada Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang ketiga di ujung, masih belum selesai lagi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin li'ith fa innallaha ghafurur rahim. Pada hari ini telah aku sempurnakan untukmu agamamu dan telah aku lengkapkan atas kamu nikmatku dan telah aku ridai Islam itu sebagai agama kamu. Akan tetapi barang siapa yang terpaksa pada waktu kelaparan bukan kerana sengaja hendak berdosa, maka sesungguhnya Allah adalah Maha Pengampun lagi penyayang. Hadirin sekalian wal hadirat rahimakumullah. Turun ayat ini mengikut sebahagian ulama adalah ayat yang terakhir diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ada ulama yang berpendapat ini bukan ayat yang terakhir tapi second last. Ada lagi yang terakhir dalam suratul Baqarah. Kalau saya tak salah ayat 163, itu pun boleh kita kembali lihat nanti. Tapi sebahagian cukup kita katakan dulu sebahagian, kalaupun dia bukan terakhir tapi second last. Diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu haji wada. Ya, waktu haji wada, haji perpisahan, haji selamat tinggal istilahnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya sekali menunaikan haji, kemudian lainnya umrah. Ada umatnya berpuluh-puluh kali haji, lebih hebatlah daripada dia. Tapi itu kerana umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dilanjutkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada 63 tahun. Kalau tidak, mungkin lebih banyak kali Rasulullah menunaikan ibadah haji. Hadirin sekalian, disebutkan di dalam ayat ini jelas bahawa pada hari ini kata Allah Subhanahu wa taala, aku telah sempurnakan agama kamu. Artinya tidak ada lagi syariat yang turun selepas itu. Ayat itulah yang menutup. Ada riwayat yang mengatakan Nabi hidup hanya 82 hari selepas ayat ini turun. 2 bulan 22 hari. Di riwayat. Sebab itulah maka Sayyidina Umar Al-Khattab apabila mendengar ayat ini ataupun menyaksikan ayat ini turunkan Allah Subhanahu wa taala, maka menangislah beliau. Sebab telah datang firasat kepadanya bahawa ayat ini telah membayangkan bahawa tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pun selesai. Dan ini berkali-kali disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila tugasnya selesai maka ia akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi Umar mengingati betul apa yang diperkatakan oleh Nabi. Kalau ayat sudah tidak turun lagi, artinya tugas Rasul selesai.
Kalau tugas Rasul sudah selesai, ia pun akan menemui Tuhannya. Itu yang diingat oleh Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Jadi bila turun ayat ini dibacakan oleh Rasulullah kepada para sahabat, Umar pun menangis. Mungkin yang lain pun hairan menengok Umar, ayat ini bukan ayat sedih manapun, tapi kenapa dia menangis? Ayat itu bukan ayat sedih, tetapi turunnya ayat itu telah diketahui oleh Umar, menunjukkan tidak lama lagi Rasulullah bersama dengan mereka. Sedangkan Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu amat kasih dan cinta kepada beliau. Pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar perkataan Umar, wallahi kata Umar, demi Allah bahwa aku lebih mencintai Tuhan daripada yang lain, selain daripada diriku. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, la wa ya Umar, bukan wahai Umar, hatta pada dirimu sendiri pun aku lebih kamu cintai. Sebab itu maka Nabi mengatakan, wallahi la yu'minu ahadukum hatta akunu ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Belum beriman seseorang kamu dengan iman yang sempurna sehinggalah ia beriman ia mengasihi aku dengan sekasih-kasihnya melebihi kasihnya kepada ayah dan ibunya, anak-anaknya dan seluruh manusia. Maka ketika itu Umar Al-Khattab mengatakan, kalau begitu ya Rasulullah, aku lebih mencintai dirimu daripada segala-galanya. Al-an ya Umar, sekaranglah baru betul wahai Umar, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kasih Umar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akhirnya menjadi realiti. Apabila Nabi telah wafat, Umar tidak dapat terima. Umar berdiri di tengah-tengah orang ramai dengan mengatakan, siapa aku dengar mengatakan bahawa Rasulullah wafat, aku pancung lehernya. Ketakutanlah semua orang. Umar ni kalau bercakap memang dikatakan sungguh cakap dia. Semua tak ada yang mengatakan lagi Rasulullah dah wafat, tak ada, dah diam semua. Hanya Abu Bakar yang berani. Dia naik atas mimbar, lalu dia berpidato dengan mengatakan, setelah memuji Allah dan berselawat kepada Nabi, lalu dia mengatakan, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir wallahu la yamut wallahu yuhyi wa la yumiit wallahu yuhyi wa la yamut wallahu yuhyi wa la yamut wa man kana yu'minu bi Muhammadin fa inna Muhammadan qad mat. Dalam lafaz yang lain dikatakan, man kana ya'budullah fa innallaha hayyul la yamut wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Artinya, siapa yang menyembah Allah, bahawa Allah akan hidup selama-lamanya, hayyul la yamut, tidak akan mati. Tetapi siapa yang beriman dan menganggap Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ikutannya, maka sesungguhnya Muhammad telah pun wafat. Barulah Umar Al-Khattab tersentak. Saking sayangnya, rupanya ada orang yang terlalu sayang sampai tak percaya. Tak percaya, mengatakan ia mati. Ada orang yang terlalu sangat sayang begitu. Padahal dari sejak awal Nabi telah berkali-kali mengatakan bahawa dia akan meninggalkan dunia ini bila tiba masanya. Takkan itu Umar tak faham, takkan itu Umar tak ingat. Tapi begitulah kasih melepasi ataupun kasih itu mengatasi pemikiran yang waras. Kerana itu maka bila sudah kasih itu melampau-lampau, dia boleh menjadikan orang macam orang gila kan? Macam orang gila. Orang jatuh cinta macam mana? Dia tinggal semuanya, mak bapak pun tinggal. Dia mengikut orang yang ia kasihi. Kan hilang pertimbangan waras itu namanya. Sudah hilang pertimbangan waras. Pada pandangan dia, orang yang dia kasihi itu sahajalah yang paling baik. Ya, untunglah kasih itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam.
itu pun salah, disebabkan ia kehilangan panduan yang seolah-olah tidak menerima bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan meninggal dunia. Baik. Hadirin sekalian wal hadirat rahimakumullah. Kalau disebut dalam ayat tadi, al-yauma akmaltu lakum dinakum, aku telah menyempurnakan agama Islam sebagai agama kamu. Artinya Islam itu adalah satu-satunya. Tidak ada duanya agama, hanya Islam. Islam juga diartikan al-inqiyad. Al-inqiyad yakni artinya patuh ataupun menurut. Dalam surah Ali Imran ayat 85 dengan tegas Allah Subhanahu wa taala menyebut, "Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Siapa yang mencari-cari agama selain daripada Islam, maka ia tidak akan diterima dan pada hari akhirat ia akan menjadi orang yang paling merugi. Dua ayat ini sudah melengkapi ayat yang tengah kita bacakan. Kemudian tambah lagi dengan ayat innad dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama satu-satunya yang ada di sisi Allah adalah Islam. Kurang apa lagi ayat ini? Kurang jelas apa lagi ayat ini? Yang menjelaskan kepada setiap orang yang mau mengakui Islam sebagai agama yang benar, sudah jadi dalil atau hujah yang cukup kuat. Hadirin sekalian, dalam ayat ini juga Allah Subhanahu wa taala mengatakan ia sudah redha Islam itu sebagai agama. Tadi dia katakan akmaltu lakum, aku sempurnakan. Yang kemudian pula di ujung ayat wa raditu lakumul Islam dinan, dan aku sudah redha Islam itu sebagai agama kamu. Artinya tidak ada lagi keraguan-raguan. Apabila Allah sudah redha, apa saja yang ada dalam Islam mesti diterima baik. Itu pengertian redha. Dan Allah akan memberi ganjaran kepada siapapun yang beramal dalam Islam, asalkan amalan yang dibuat itu mengikut apa yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian, dengan ayat ini sudah segianya kita dapat memahamkan bahawa segala ketentuan yang telah ditentukan oleh Allah, baik berkenaan dengan akidah ataupun berkenaan dengan ibadah ataupun syariah, tidaklah boleh lagi ditambah sebab telah cukup dan telah pun sempurna. Jadi apa-apa amalan yang dilakukan oleh Rasulullah ikut. Adapun kalau kita beribadah, berzikir, beramai-ramai, berdoa, beramai-ramai, ini bukan menambah syariat namanya. Ini mengamalkan apa yang telah diajarkan oleh Nabi, cuma dalam versi yang tidak biasa dilakukan di zamannya. Ada beberapa perkara yang perlu kita ambil kira. Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh kerana amat pengasih kepada umatnya, dia tidak mau melakukan suatu amalan yang kira-kira akan membebankan umatnya. Karena itu maka apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan amalan-amalan sunat, dia tidak melakukannya berlanjutan. Kadang dia buat, kadang tak buat. Artinya sebagai sebagai message kepada umatnya bahawa amalan ini boleh tinggal, boleh tak buat, boleh buat. Artinya bagi siapa yang nak buat, ya silakan. Siapa yang tak buat, apa boleh buat. Itu sebabnya maka Nabi tidak mengamalkan berterusan seperti qunut kan. Nabi tidak melakukan qunut berterusan. Walaupun begitu masih ada hadis yang mengatakan Nabi berqunut sampai akhir hayat. Ada hadis juga. Cuma oleh kerana tidak sepakat ulama mengenai kedudukan hadis ini, maka ada yang tak menerima. Tetapi bagi yang menerima, dia menjadikan hujah ini adalah, hadis ini adalah hujah. Begitu juga amalan-amalan yang lain. Cuma berbeza dari segi praktiknya sahaja. Adapun bacaannya tetap itu, bunyi zikirnya tetap itu.
Ya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, la ilaha illallah. Bukankah itu zikir-zikir yang diajarkan oleh baginda Nabi? Cuma oleh kerana kita buat versi yang berbeza, seperti ramai-ramai, dah duduk ramai-ramai, buatlah ramai-ramai, ya. Dan supaya kita terasa aman dan tenang dalam zikir tu, kita buatlah sama-sama serentak supaya jangan bercelaru. Kan kalau sana pula lain bertingkah, di sini bertingkah, jadi tak sejalan, tak senada, jadi tak seronok. Padahal zikir ini perlu keseronokan, perlu ketenangan, perlu alunan kalau boleh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada yang macam tu. Ada pula la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada tidak? La ilaha illallah, la ilaha. Jadi bercelaru. Cuma kalau serentak, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Jadi ketenangan itu datang, keasyikan itu datang, asyik. Jadi kalau sudah bercelaru, bertingkah, tidak sejalan, tidak sealunan, maka sudah tentulah itu akan mendatangkan kebosanan. Telinga kita pun tak sedap nak dengar, hati kita pun tak seronok nak terima. Lebih kurang begitu. Itu cuma dalam dalam praktiknya saja. Adapun lafaznya, adapun perintahnya, ya, adalah sama daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di sini katakan, tetapi ijtihad manusia itu tidaklah sama kuasanya dengan nas Al-Quran dan hadis. Ulama-ulama yang besar-besar bersungguh-sungguh memeras otak bagi memahamkan suatu nas yang masih meminta pembahasan, tapi mereka telah memberi ingat kepada kita bahawa hasil ijtihad mereka itu bukanlah yakin, tetapi sifatnya adalah zon. Jadi keyakinan ini adalah datang daripada dalil-dalil yang bersifat qat'i, ya, seperti dalil haram, seperti dalil wajib. Memang tak ada orang yang mempertikaikan sembahyang wajib ni, sembahyang isyak ni ada mengatakan tak wajib, tak ada pula kita jumpa. Tak ada. Tak wajib, ada nasnya. Nas mana ada? Sepakat seluruh ulama manapun dalam Islam mengatakan bahawa sembahyang isyak itu contohnya adalah fardu ataupun wajib. Jangan nak pertikai lagi di situ. Tapi kalau ada orang yang mengatakan bahawa azan ini tidak perlu dibuat, okey, itu adalah sunat. Walau bagaimanapun dalam bab ini keseluruh umat Islam sepakat mengatakan azan itu adalah syiar Islam. Syiar ini boleh masuk dalam kategori syariat walaupun hukumnya tidak wajib, ya, walaupun hukumnya sunat. Begitu juga iqamah. Dia hanyalah pertanda untuk manusia, untuk jamaah menunaikan ibadah solat. Tidak ada hukumnya wajib. Tak iqamah boleh ke? Boleh saja. Tidak azan? Boleh saja. Tak ada masalah. Tapi oleh kerana dia sudah diiktiraf oleh Rasulullah sebagai syariat, apa juga yang dibuat oleh Rasulullah hendaklah dibuat oleh pengikut Rasulullah, menandakan bahawa di situ wujud kesetiaan pengikutnya kepada baginda. Dalam hal-hal yang muskil berkenaan dengan urusan dunia pun telah cukup pula agama memberikan bimbingan. Kenyataan pertama ialah agama murni menurut yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang menambah-nambah bernama tukang bid'ah, sehingga sembahyang umat Islam 14 abad yang lalu sama saja kaifiatnya dan caranya serta rukun dan syaratnya dengan sembahyang orang yang ada sekarang. Dia 14 abad yang lalu, artinya 1400 tahun lebih. Macam itulah sembahyang orang dulu, macam itulah juga sembahyang sekarang. Tak ada perbezaan. Ya, sembahyang yang wajib, yang sunat pun rawatib gitu juga.
Kalau kata Nabi sunat muakkad, muakkadlah. Kalau kata Nabi ghairu muakkad, muakkadlah. Buatlah. Tapi kalau Nabi melarang, tinggallah. Tidak boleh kita menjadikan sesuatu yang tidak disuruh oleh Nabi, maka itu tidak boleh buat. Asalkan Nabi tidak melarang, artinya perbuatan itu adalah asalnya harus, tetapi oleh kerana ia mengikut kepada bentuk-bentuk zikir, memuji-muji Allah seperti membaca Al-Quran, tadarus misal kata, maka ia menjadi satu amalan. Walaupun tidak ada suruhan daripada Rasulullah, tetapi tidak ada larangan yang itu tidak ada salahnya untuk diamalkan. Jadi jangan terlalu bertikai di situ. Asalkan jangan ada larangan. Suruhan tak ada, itulah tadi kembali kepada sikap Nabi yang amat penyayang kepada umatnya, yang ia sendiri tidak mau menyusahkan, tidak mau memberatkan. Dia takut sangat kalau umatnya ini berat untuk melakukan amal, sebab dia sudah ada pengalaman di mana Nabi Musa mengatakan kepadanya, sedikit wahai temanku, wahai sahabatku, tapi boleh buat lebih baik daripada banyak tapi tak boleh buat. Ketika Mi'raj kan, pelaksanaan ibadah sembahyang 5 waktu sehari semalam, Musa masih mau lagi, masih mengatakan, ya Muhammad, aku minta lagi kurang. Kata Nabi, tak boleh dah, saya dah malu. Kata Nabi Musa apa? Sedikit wahai Muhammad, tapi umatmu boleh buat lebih baik daripada banyak tapi tak boleh buat. Inilah yang dipertimbangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebagai Islam, di dalamnya ada syariat yang tak boleh tidak mesti diwajibkan. Sebabnya kalau tak diwajibkan nanti bukan agama namanya. Nak menjunjung tinggi perintah Allah, nak menegakkan agama tu mesti ada rukun. Kalau tidak ada rukun, macam mana nak laksanakan? Macam sembahyang kita. Sembahyang ada rukunnya. Wuduk ada rukunnya. Mandi wajib ada rukunnya. Jadi rukun itu adalah merupakan tiang-tiang utama dalam pelaksanaan satu-satu ibadah itu. Kalau rukunnya tak dibuat, maka batallah ibadah itu walaupun satu. Contohnya dalam sembahyang ada 13 rukun. Satu daripada rukun itu tak dibuat, sengaja ataupun tinggal, batal sembahyang. Islam ada 5 rukun. Kalau satu saja daripada rukun Islam itu tidak dibuat sengaja, padahal sudah boleh buat, maka batal Islamnya. Tapi kalau dia tak boleh buat sebab itu, maka dalam rukun Islam itu ada bersyarat. Macam haji, man istata'a ilaihi sabila. Siapa yang sanggup, tak sanggup tak perlu. Macam puasa pun, siapa yang tidak sakit, siapa yang sehat. Kalau sakit, tak payah puasa pun tak apa. Kalau sakitnya itu memanjang sampai mati, tak payah puasa dan tak payah qada. Fidyah saja cukup. Begitu juga tentang zakat. Kalau tak sampai haul dan nisab, tak ada kewajiban zakat. Dia pakai syarat. Tak sampai lagi, tak wajib lagi. Jadi di situ tolak ansur pula. Maka kita pikirkan dalam Islam yang wajib saja ada tolak ansur, apalagi yang sunat. Begitu. Jadi jangan diberat-beratkan. Macam orang yang nak beribadah terlalu memaksa-maksakan diri, kononnya ingin menjadi hamba Allah yang terbaik, sampai dia sakit misalnya, tak tidur-tidur semalaman, ya qiyam terus. Itu kan dikatakan sebagai memaksa diri ataupun menyusahkan diri sendiri. Tidak disuruh oleh Nabi ibadah yang sebegitu. Nabi hanya menyuruh melakukan ibadah sesuai dengan kemampuan dan fikir apa perkara yang kita nak buat selain daripada itu dalam kehidupan ini. Kalau kita orang yang bekerja esok, apa jadi kerja kita esok kalau kita tak tidur-tidur semalaman? Tentulah tenaga kita tak ada. Mana-mana duduk kita akan tertidur, padahal kita nak bekerja. Itu kena fikir. Kalau kita orang yang menguruskan hal keluarga, kita adalah sebagai
sumber utama tenaga. Maka jika kita itu tidak bertenaga hanya kerana kita melakukan terlalu banyak ibadah sampai pening kepala dan muntah-muntah, akhirnya kita juga jadi kerjaan. Bukan yang membuat kerja, tapi jadi kerjaan. Ya, kerjaan jadi beban orang lain, kan begitu. Jadi yang begini-begini ini tidak disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang disuruh oleh Rasulullah khairul umuri awsatuha, sebaik-baik perkara itu pertengahannya. Ya, kalau nak tahajud, tahajudlah. Tak biasa lagi buat 2 rakaat dulu, lepas tu tidur balik. Kan? Kalau rasa-rasanya boleh tambah lagi 2, lepas tu tidur. Jadi tidak mengganggu. Tak payahlah kata nak qiyam melebihi Nabi pula, Nabi sendiri pun tidur. Dia habis tahajud dia tidur, habis salat malam dia tidur. Umatnya pula tak nak tidur-tidur. Ini lawan tauhid awak. Ya, dah lawan tauhid. Jadi tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dirahmati Allah, dalam hal ini mengenai soal-soal perkembangan perikemanusiaan, nampak nyata kesempurnaan Islam. Sebab dia memberikan kebebasan berfikir. Fikirkanlah bagaimana cara, langkah yang harus engkau tempuh dalam lapangan hidup, berpedoman kepada agama yang telah sempurna. Pedoman tetap kena pakai, pedoman yang telah sempurna dalam Islam. Fikirlah, ya, renunglah, rencanakanlah apa kira-kira yang baik untukmu mencari kehidupan di dunia, tetapi berpedoman kepada agama tadi. Kalau agama kata haram, janganlah pula langkah pula. Kalau agama kata tak betul, jangan pula ikut itu. Artinya agama dijadikan pedoman, kemudian disuruh untuk perkembangan umat manusia diberikan kebebasan berpikir. Berpikirlah dia, kira-kira apa yang baik untuk dia. Bagi kita umat Islam yang beribadah ni, bisnis apa yang baik? Ya, bisnis apa yang baik? Ya boleh saja baik belaka, asalkan kita fikir itu bagus dan tidak menentang atau menyalahi agama, syariat agama. Bisnis makanan, silakan, janji ikut aturan-aturan agama. Agama mengatakan mesti bersih, mesti halal. Jangan bagi orang makan yang kotor, jangan hidangkan makanan pada orang yang tidak jelas halalnya. Bisnis yang lain elakkan daripada adanya unsur-unsur riba, pinjaman-pinjaman yang menjanjikan keuntungan adha'afun mudha'afah, yang berlipat-lipat ganda. Salah dalam pandangan Islam. So yang salah ini jangan ikut. Ikut yang benar. Dah ada acuan dalam Islam. Jadi tidak ada susahnya, berfikirlah apa yang kira-kira bagus. Islam mengakui adanya evolusi hidup manusia. Sebab itulah maka terdapat dalam surah Nuh juga ayat 14, wa qad khalaqakum atwara, sesungguhnya Allah telah menciptakan kamu bertingkat-tingkat, berbeza-beza, tak sama. Ya, bekerja tak sama. Ada yang bekerja dengan kerajaan, ada yang bekerja bisnis sendiri, ya, dengan berbagai-bagai bentuk bisnis pula tu, tak sama. Misalnya sama-sama jualan makanan, makanan itu kalau boleh jangan sama, supaya orang yang mengkonsumsinya pun pelbagai, dia boleh pilih. Tak adalah semacam aja. Lu keripap satu Sungai Kentah, orang jual keripap aja, kan? Kan payah orang cari sarapan macam tu. Kemudian sekali nak jual roti canai, semua buat gerai roti canai beratur tepi jalan, seluruh kampung Sungai Kentah sebagainya. Pelbagai kan, boleh dekat-dekat, boleh bersaing. Tapi kalau orang dah jual nasi lemak, kita pula jual bihun ataupun mie goreng. Jadi orang jual nasi lemak pun tak terasa apa sangat, sebab tak sama dengan jualannya. Itu pun kadang-kadang masalah juga. Ialah memang tak sama, tapi dia lebih laku lagi. Ini masalahnya. Dia mesti pakai ilmu ni, ya, pakai ilmu ni. Mesti pakai apa namanya, pakai ilmu tok batin ni, ataupun ilmu
ilmu siam dan sebagainya. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, ayat ini menunjukkan dengan jelas bahawa keadaan hidup manusia adalah selalu berubah. Ya, tingkat demi tingkat. Orang seorang ataupun barangkali mungkin pertumbuhan pribadi melalui tingkat demi tingkat sejak daripada masa nutfah, kandungan ibu sampai jadi baby, akhirnya menjadi remaja, dewasa dan mati. Maka terdapat pengaruh lingkungan, pendidikan, pengetahuan sampai mati, sampai jadi tanah kembali. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daripada tanah kamu kami jadikan, pada tanah kamu akan kami kembalikan, dan daripada tanah itu kami akan mengeluarkan kamu pada kali yang lain. Jadi bangsa demi bangsa melalui tingkat demi tingkat semua. Sebagai khalifah Allah di muka bumi ini pun melalui tingkat demi tingkat, sehingga disebut orang zaman. Ada zaman tembaga, ada zaman besi, ada zaman batu, ada zaman mesin, ada zaman atom, ada zaman kemajuan, ada zaman teknologi, ada zaman canggih. Macam zaman kita sekarang ini, kira zaman teknologi dan canggih lah, kan? Kita sudah dapat merasakan kecanggihan zaman ini. Seronok juga kita hidup sekarang ni. Mana-mana kita pergi senang. Ya, kita boleh berhubungan. Anak kita nak pergi merantau jauh-jauh pun silalah pergi. Tak ada lagi yang menahan. Macam dulu punya, merantau dekat aja pun dah kebimbangan dah mak bapak, sebab hubungan susah. Tapi sekarang merantau ke mana silakanlah, asal masih ada jalan yang nak dilalui, asal masih boleh lagi berjalan, pergilah demi cita-cita. Sampai situ maklumkan mak bapak. Kadang-kadang ia tak sempat memaklumkan, mak bapak dah telefon dah, tak sampai lagi. Dah sampai ke belum? Kan? Untuk memberikan ketenangan jiwa. Ini kemudahan, alhamdulillah. Barangkali 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun akan datang lebih canggih lagi ni. Mungkin lebih laju. Mungkin hampir setiap kawasan akan ada tiang yang berlomba-lomba untuk memudahkan setelah itu masuk dan keluar daripada kita punya alat. InsyaAllah lah, mudah-mudahan. Tapi mungkin kalau tahun seperti itu kita tak ada lagi lah kot. Ya, kita ni lah. Ya, imam pun tak ada lagi, saya pun tak ada lagi kalau 30 tahun lagi rasanya lah. Ya kan? Tapi tak apalah, yang merasakan pula anak-anak kita lah, cucu-cucu kita lah. Jadi tak semestinya kita nak merasakan, tapi kita dapat membayangkan daripada masa yang lalu. Baru berapa tahun kita merdeka? Tahun 57. Kan? 57, 43 tambah 20. Baru 63 tahun kan? 63 tahun dah macam ni punya canggih. Tuan-tuan pergilah ke Puchong. Saya sesat berkali-kali lah, ya Allah. Sekali sesat 15 km baru ada U-turn. Bayanglah tu. Pergi Puchong, pergi Bukit Damansara, pergi apa nama? Taman Tun TTDI. Ya Allah, pergi ke Ceras. Ampang, jamnya lagi gila lah. Jadi ini kemajuan. Artinya hampir semua rakyat sudah mampu membeli kereta. Tak kira lah apa bentuk kereta, tapi dah pergi kereta lah. Ini tak dibayangkan ni 63 tahun yang lalu. Sebelum merdeka, orang pakai kereta. Orang-orang yang dekat dengan British saja, yang pakai kereta-kereta mewah. Penentang-penentang British memang tak berkereta lah jawabnya. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, begitulah perkembangan manusia. Sebab itu maka hukum agama yang disampaikan oleh Nabi tidaklah jumud dan tidak statik sifatnya. Dia akan terus berkembang. Panduan tetap ada agama, tetapi ulama-ulama tetap memikirkan apa solusi daripada persoalan yang datang kemudian. Tak mungkin tak ada solusi. Sebab itu maka perlu ada kumpulan-kumpulan ulama. Kalau di Malaysia disebut
mufti lah ketuanya setiap negeri. Jadi apabila ada persoalan yang nak diputuskan, berhimpunlah mufti-mufti tadi ni. Mereka akan membincangkan persoalan ini. Mereka akan mengkaji sedalam-dalamnya sampai mereka mengeluarkan sebagai suatu hukum yang membolehkan atau yang tak membolehkan, yang mengharuskan ataupun bagaimana, sampai kepada tahap darurah di mana umat Islam itu mesti ikut juga berkembang dengan perkembangan semasa. So apa laluannya kalau boleh? Mereka akan cari, jangan sampai umat Islam nanti ketinggalan dengan bangsa-bangsa lain hanya kerana disekat oleh hukum-hukum ataupun batasan-batasan hukum tadi. Ada laluan, cuma barangkali tak sama laluannya. Orang ni laluannya macam ni lebih mudah barangkali sebab semuanya betul, semuanya boleh, memang lebih mudah. Yang ini pula ada yang tak boleh, makanya agak lebih tidak mudah. Tak apalah, janji kita tak tertinggal. Dunia akhirat kita boleh, ya. Demikianlah tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dari semuanya itu Islam tidak dapat dipisahkan. Kita ambil saja misal yang ringan, yakni bentuk masjid lah, tempat menyembah Allah. Sudah terang perbezaan bentuk masjid di zaman dulu dengan di zaman kita sekarang. Bahkan tiap-tiap negeri pun lain bentuk bumbungnya kan. Di Melaka lain, di Melaka agak kecina-cinaan sikit. Dia ambil begitu. Sebab kat situ dari dulu ramai orang Cina kan. Bentuk masjid negeri tengok macam mana bumbung dia. Begitu juga bumbung masjid ini dipengaruhi oleh politik. Tengok bumbung masjid negara. Yang politik ni, payung punya atap kan. So masa itu yang mengilhamkan masjid negara ni parti dia payung, lebih kurang gitulah. Begitu juga di negara-negara lain. Kalau tuan-tuan pergi ke Indonesia akan nampak kubah-kubah masjid yang seakan-akan ala candi pun ada, ya, tapi ada menaranya. Tak kira lah, pergi ke Cina lagi jelas tradisi Cina, dia tak ada bulatnya. Jadi ini adalah perbezaan-perbezaan yang tidak ada masalah dalam Islam, asalkan kesatuan dalam akidah dan kesatuan dalam agama itu tetap dijaga. Soal bentuk-bentuk reka bentuk bangunan ataupun peradaban tak ada masalah. Ya, tak ada masalah. Jadi masjid macam bentuk tokong boleh ke? Boleh, tak ada masalah. Bentuk tokong boleh, tak ada masalah. Asalkan dalam masjid itu orang beribadah dan masjid itu diasaskan untuk ketakwaan. Ussisa ala taqwa, bukan ussisa ala tokong. Ussisa ala taqwa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita padakan di situ dulu. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada bulan hadapan insya-Allah taala. Demikian, semoga ada faedahnya sesuai dengan SOP kita. Nak kena jaga juga, ya. Mudah-mudahan kita akan tetap terus dapat menjaga, ya, SOP ini dengan baik supaya kita tidak terkena sekatan. Sebab kalau diketahui dan ada pula orang mengatakan kat masjid Nasihin tu mengaji sampai pukul 9. Ada. Terpaksa kena panggil pengurusi pula. Panggil AJK, dia jadi masalah. Jadi tuan-tuan, kita berhenti di sini. InsyaAllah, izin Allah, kita akan bertemu lagi bulan hadapan insyaAllah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah.